Bagi kami, inilah yang kami takutkan, iaitu berlakunya gelombang baru. Seperti yang kita semua maklum, Malaysia sedang menghadapi gelombang ketiga COVID-19. Mungkin kebanyakan kita telah merasa selesa, tetapi bagi kami inilah yang kami takutkan, iaitu berlakunya gelombang baru. Jika kita lihat, kes harian semakin meningkat. Tabung Wira COVID Yayasan Ikhlas telah pun dibuka. Yayasan Ikhlas berhasrat untuk menyalurkan PPE kepada Jabatan Kesihatan Negeri supaya ia boleh digunakan oleh para frontliners kita. Yayasan Ikhlas ingin menyuruh kepada anda semua untuk sama-sama menyumbang supaya kita dapat merengankan sedikit beban para frontliners, juga untuk menunjukkan sokongan kita kepada para frontliners. Saya Dr. Nur Sharifah binti Hashim, mewakili Yayasan Ikhlas dan Ikatan Pengamal Perubatan iaitu iMedic, untuk kita sama-sama menyumbang kepada nombor akaun yang tertera di bawah. Ayolah kita sama-sama menyumbang dan sama-sama kita bersuara agar jumlah kes COVID di Malaysia kembali kepada sifar.